tengah panen. Apa daya tengah-tengah apa nanti kata. Kalau boleh nak jadi cikgu sudah kek kalau bilang sawah lebar. Hari Bina. Hari Bina. Itu dia. Abang kat kita. Macam saya komo ya. Kaki, kaki tu ni sikit. Turun, terus. Okay.
kena tu pelan-pelan. Pelan-pelan. Sekejap, tengah malu ni. Okay, terus jalan. Tangan kanan tu dah jaga, kan dah dapat tangan kanan tu atas sikit. Tangan kanan atas sikit. Tangan kanan tu atas sikit. Haa. Kaki tu jangan tempel. Ramai orang tak kaya bilang kepokan serombang. Tengok depan ni. Lambau. Kangkang kaki, kangkang. Ah, baru senang lompat. Ah. Kaki kangkang. Ah, turun buntut. Kalau kaki stabil boleh lompat. Ah. Bandar, lompat. Tengok atas ni, oi. Hari Minggu panas sangat, apa nak dikata? Kaki lurus bang, kaki lurus. Tengah panen. Lurus ah. Tuh, turun. Turun, turun, turun. Turun, turun. Okay. Kaki kena lurus tak? Ah, gitu. Paipakan, paipakan.